Good morning guys, my YouTube family, my Facebook family, how are you? Now I live together inside Facebook, inside YouTube. Can enjoy all my friends. Now I start work. How are you my all YouTube family and TikTok YouTube family and Facebook family? Now I check I am live, what not. Okay, sekarang live ada okay. Boleh nampak clear semua. Karena cek dalam Facebook. Saya first time saya download satu app, boleh live together. Facebook sekali, lepas tu TikTok. Ah, bukan TikTok, YouTube. TikTok pun boleh. Ah, Facebook pun ada okay. Saya cek tengok suara ada okay, clear kah suara? Sabar kawan-kawan, saya semua cek baru saya live. Suara ada okey semua. Boleh dengar. Okey kawan-kawan, jom start kerja sekarang. Sudah buang masa banyak. YouTube tunjuk apa? Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Ini seluar, seluar dan baju dah putung. Sekarang mau jahit. Semalam saya punya kawan, saya bagi jahit saya punya kawan. Dia tak pandai sangat berapa. Saya nak buat lah sendiri ni. Dia tak pandai, dia pandai kurta saja buat kurta. Lain dia tak pandai. Kurta baju perempuan kalau tunjuk dia saya ajar baru dia pandai. Kalau dia tak saya tak ajar dia tak pandai. Ini tengah buat poket. Semalam dia buat terbalik. Saya baru sudah buka semua semalam. Nah, sekarang nak jahit balik. Panjang sangat karena tutup setengah inci dia
Bukan 6G karena bukan 5G setengah. Okey, cukup pocket. Kita tunjuk berapa orang watching. Open apa abang? Saya tak faham. Abang kena buat apa itu? Oh, saya buat ini seluar. Ini saya buat seluar. Seluar kena punya, budak punya. Ini tengah buat pocket. Ini tengah buat pocket. Ini dah buat, sudah buat pocket ini. Satu kaki dah buat pocket, secantung kanan kiri. Ini sekarang pun ini buat pocket. Tengok macam mana saya buat. Nah, boleh tanya kawan apa-apa mau tanya, boleh tanya saya bagi tahu. Kalau mau nombor WhatsApp pun boleh, saya boleh ajar sama kawan-kawan. Apa yang pandai saya. Saya tengah buat seluar-seluar macam ini seluar Buddha punya, tapi sama juga macam Amerikasan punya baju. Dia punya ayah kerja Amerikasan, ada esok dia mau, anak dia mau pakai esok. Dia mau sama juga baju untuk anak dia. Nah, saya buat ni. Ini buat pocket tengok. Ini dah jahit. Sekarang jahit di atas. Ini seluar atas. Pinggang ada kata aja, tak ada apa. Tada keras-keras, tada zip, bubu gata saja. Lipat bubu gata macam tu. Sekarang cantung di bahagian belakang punya. Dia cantung tas sila ni, dia cantung. Nah, dia cantung sila ni. Apa macam mana ni? Saya pun, ya Allah, saya pocket buat sila. Saya pocket buat sila. Saya mau lubang sini, saya buat lubang sini. Tengok pagi-pagi mau buka. Satu kali jadi sila. Tengok pagi-pagi kerja saya sila. Ini saya pasal saya punya kawan dia buat satu pocket. Kawan-kawan saya pun kadang-kadang jadi buat terbalik. Pasal ini saya punya kawan, dia satu poket buat betul, dia satu poket tak buat betul. Saya bila jahit kanan kiri jahit sekali, centung sekali, tak jadi sila. Kena ajar-ajar orang susah. Orang datang dari jauh-jauh. Lepas tu orang tak pandai kerja. Kena ajar. Susah.
Lagi satu jahitan nak buka. Ini seluar sentuh boleh 10 minit siap, tapi tengok jadi sila. Zindagi ki talaash mein hai, maut ke kitne paas aa gaye. Sabar kawan-kawan, ini buka jahitan, lepas itu jahit. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dah buka, sekarang potong poket satu line, lepas tu jahit. Okey kawan-kawan, dah buka sekarang nak jahit. Tengok banyak kali jadi. Yang ini pun. Okey. Ini bahagian dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Satu kali cek ada betul ke tak betul. Haa, dah okey.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas sin. Kawan-kawan tengok kanan jari macam tu. Okay, ini dah cantum. Sekarang cantum di bahagian belakang punya. Kena jahit kecil. Ini udah jahit, lepas itu jahit di sini. Berapa ada keluar atas, kena bagi keluar. Kena jahit dua kali sini. Okay, ini dah settle. Sini pun kena jahit dua kali. Type to see the number of viewer. Okay, thank you very much for watching my all brother. Love you all my YouTube family. Okey, ini dah. Okey. Sekarang nak buat jahit tepi semua. Kena tukar benang warna hitam. Kawan-kawan, jom nak tukar benang warna hitam. Tengok atas mesin banyak ada barang letak. Kena letak sana. Guna benang hitam. Please follow and subscribe. Please follow my all friend and subscribe, please. I request humble all my friend. Benang hitam mana lagi satu? Where heaven? Black color, thread.
ब्लैक कलर बिफोर हैव टू ब्लैक कलर वी आर गोइंग आई डोंट नो run down where black color Mom. Salam. Hello, my friend. Apa khabar? Itu hari you hantar gambar. Okay. Double confirm eh? Ha? Huh? Double confirm lah. You mau double confirm okay. Sabar saya lukis semua. Bawa okay. Bawa kain you senang sikit. Ini saya ambil design kakak saya. Oh. Sebab hari tu dia pakai songket tu cantik. Rupanya dia. Tapi you bawa kain tak betul. Kain kaki ni. Ni kena buat baju biasa aja boleh. Memang lengan tak payah, tapi kalau kain lain ha okey lah buat design kain kosong. Kain ini susah buat design-design. Selalu orang buat kain biasa, baju biasa aja ni. Ya. Kalau you bawa kain elo, saya boleh macam-macam boleh buat design. Tak ada masalah saya. Tapi tak sesuai kain ini design-design. Ini sendiri ada design kaki. Mana? Saya apa mama? Ha? Saya apa? Ini sudah keluar. Kain mana you punya kawan? Ada dalam. Panggil lah. Sembang sikit. Ada, ada baby. Oh ada baby. Sebab hari tu dia rasa macam nak bagi sehari tu. Yang mana you punya? Kurung-kurung ni kan. Ha, sama je. Kain tu sama je. Kain yang sama. Oh, okay. You punya yang ni? Ini siapa punya? Ini Azia. Azia punya. Yang ni you punya? Ha. You tulis nama. Sini bawah. Nanti saya sini lukis. Okay. Mau design ni ha? Ha. Ke sini mau zip ha? Ya. Untuk ni lah. Berkiting. Kalau pasang sini sini, belakang bubuh juga kan? Sebab nak taruh ini baju. Ini untuk bagus. Baju bagi susu. Susu bagi susu untuk anak. Ya. Kalau kenapa tak buat zip depan? Lepas tu saya bubuh-bubutan. Macam mana? Saya nak sebegit. Zip mau sini. Yeah. Zip mau sini kerana ini kena putung sampai bawah. Ini kena putung sampai bawah. Bukan tak payah ke? Ha? Ini ada, ini tak ada zip. Ini ada plate je. Yalah, you pasang dekat plate tak boleh? Plate tak boleh, kain tak cukup. Kena putung sampai bawah. Kena putung sampai bawah. Saya try tengok, saya sampai sini. Tapi selalu bila orang mau zip, kena putung sampai bawah lepas tu sambung. Design okey, cantik. Tapi ini kain saya tak. Ini tapi pemang. Rasanya kalau kata tak bubuh zip pun dia boleh juga kan? Nak nak selak kan? Boleh. Betul tak? Tapi pun boleh zip. Sebab saya tak nak kacau bawah ni. So saya cakap saya tak nak kacau bawah. Jadinya kalau ni saya nak biar dia pasang dekat plate ni sahaja. Lepas saya try di plate. Ada saya buat. Dengan tangan, puff. Tangan biasa. Bahu puff. Belakang zip ha? Sekejap bila, keliling zip pun. Dua, butang berapa? Enam? Ha? Enam. Enam, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Lagi mau? Di lengan pun nak butang. Butang ni kan kecil, saya ni kecil bawah. Okay. Oh, sini mau zip ha? Zip, butang. Tiga, ya. Tiga cukup ha? Empat. Empat. Lengan tak dapat kaki tak apa. Ha? Lengan tak dapat dia punya kaki tak apa. Okay. Yang penting bawah baju lah. Okay. Kalau dapat okey lah.
dapat apa. Lagi ada apa? Yang ni mahukah? Ini? Oh, ni. Yang sambung? Ya. Dia mahu? Ya. Okey. Saya nak dikembang. Kain? Kain lipat. Kain lipat, kain tak apa. Lipat batik. Tak nak potong-potong tak apa. Okey. Itu je. Dan ukuran semua siap kan? Ha, ukuran dah. Okey, bye. Saya buat bukan. Saya nak yang macam tu. Saya nak lawa kumpul. Ha. Ah, betul. Tak apa, insyaAllah saya try lah you punya. Okay. You minat baju ni? Boleh insyaAllah. Nanti apa-apa tak kenal you telefon. Ha, okey, tak apa sekarang tak faham sekarang. Okay. Bila nak pakai ni? You boleh siap. Tak apa, bulan ni saya bagi siap. Ah, tapi sebelum hujung. Oh, boleh insyaAllah. Okey. Nanti ni dah boleh pergi lah kuih. Haa, boleh. Ha, ada satu. Okey, bye. Okey, my friend. Benang hitam tak dapat. Tak tahu hilang mana benang hitam. Jatuh mana tak tahu. Saya mau guna dulu ini benang. Nanti tengok dapat. Mesti dapat ada jatuh mana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Orang panggil Muhammad abang. Orang panggil Muhammad. Abang pun boleh panggil Muhammad. The device to hot with been everything processing setting improve live streaming profession. Everything processing setting. Waalaikum. Orang panggil Muhammad abang. Muhammad bukan Jahid. Saya nama Muhammad. Abang orang mana abang? Abang dari Malaysia kah? Dari Indonesia abang? Saya suka kawan-kawan, saya suka sembang-sembang. Saya insyaAllah satu kali pergi Indonesia jalan-jalan. Saya boleh buat lah sikit-sikit baju, tak berapa pandai tapi boleh lah cari makan kawan-kawan. Bukan saya cakap orang profesional saya. Tengok. Ini lampu tak ada, tak nampak. Kalau lampu ada sikit jangan boleh bubu. Ini lampu sudah rusak kena beli lampu lain.
Bismillahirrahmanirrahim. Sejwana ini perempuan kan laki saya pun tak tahu. Ini benang kena ikat di sini. Nanti bila pakai 5 benang kena sambung balik. Ini mesin untuk guna 5 benang. Ini satu dah okey, sudah buat dah tapi satu lagi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yes brother, ada sana terus tengok atas ini, atas ha nampak ha. Berapa sih peluru ini aja? Ha, okay, terima kasih. Tak apa nanti lagi. Ha, okay. Ha? Bubutan. Tengok, tak ada kabutan. Zindagi itlasi hum. Okey, sabar. Dibayar nanti RM5. Dulu pun butan tak ada ha ni ya? Tak ada.
Dulu pun tak ada betul, ha? Ada. Ada, tapi tak lampau lubang apa pun. Kalau dulu ada, mesti ada lubang. Lubang. Lubang macam ni. Bila berhubutan, jadi ada lubang. Ah, dia dulu dia butang jahit punya. Oh, butang jahit punya. Butang jeans kalau ada, mesti ada lubang. Kalau jahit punya tak ada lubang. Kawan-kawan tengok ini tengah buat butang, butang jeans. Kena tekan pelan-pelan, nanti rusak. Tekan sikit. Nah, sudah dia. Kena 2-3 kali tekan pelan-pelan. Okey, dia lekat. Kita keluar. Tapi bagi lagi kuat sikit. Okay. Ha, RM5. Zindagi cinta nasa. Okey kawan-kawan ni, sekarang centung di bahagian cawat. Kalau centung macam ni, bila orang duduk senang boleh duduk. Kalau centung sekali macam tu kaki tak okey. Lagi sini kena jahit tendeh. Bagian luar ini mau tutup sikit. Oh, benang pun saya tadi buka. Kena jahit tender di sini bahagian belakang. Waalaikumsalam. Ya, dek. Nak otak klik baju. Haa, boleh, dek. Pelit saja, lain tak ada apa. Haa, pelit saja. Kalau pelit saja, you boleh tunggu, boleh engkau? Boleh. Haa. Apa duit saya?
Pelir sudah ada? Tak ada lagi. Ini sudah ada? Bukan, nak lagi kecil. Ah, okey. Lagi? Itu saja. Ini tak ada apa? Nak pergi kat situ ke? Tak mau pergi kat belakang tu? Ha? Yang belakang tu. Sini? Ha, situ, ha. Boleh? Kalau jahit sini? Boleh lah, situ lah. 1.5 inci kanan kiri. Pesat, pelir jadi banyak. Tak lampak cantik. Kenapa? You tampak mana ni? Ha? Tampak mana ni? Sekarang nak buat bahagian belakang ke nak jahit sini? Tadi kau tahu belakang tak cantik. Belakang banyak pelit tak cantik. Setengah inci cukup ni. You rasa longa bahagian mana? Bahagian dada ke? Bahagian pinggang ke mana? Bahagian pinggang, okay. Pinggang, 1.5 inci. Okay. Saja sikit-sikit je tambah bahagian belakang. RM3 dia? Adik. Okey, bye adik. Terima kasih. Okey. Ha, boleh. Sekarang buka je tu. Ada okey dek? Boleh tutup? Bila tutup kena mari sini. Pusing belakang. Ini bila tutup kena hati-hati. Tahukah? Nanti tarik tengok jatuh saya pun. Nah, okey. Nah, okey. Cukup belo. Buka. Okey, welcome. Kita buka lagi penuh sabar. Okey.
baru jadi okey, nampak fit sikit. Okay, welcome. Satu kaki dah jaya tender semua. Nah, satu lagi. Ini pun jahit tender bahagian belakang punya. Pasal apa bandang keluar banyak kali. Panjang dia seluar berapa? 33. Sekarang cantum di cawat. Cantum di cawat. Ini dah cantum. Sekarang tengok dia punya bahagian punggung berapa. Okey dah boleh. Bahagian punggung kena bagi kecil sikit. Bahagian belakang. Nanti besar sana pun tak elok. Okey, sekarang dah okey. Bahagian punggung. Sekarang jahit tender. Boleh charge ke tak boleh charge? Boleh. Ada lagi yang 60% ada lagi baterai. Sekarang nak bubu gata di pinggang. Cawat tengok ada panjang sangat ke? Cawat dia punya berapa? 21. Mau 10 setengah.
10.5. Okey dah ni 21. Okey. Jawab dah okey. Sekarang nak bubu gata. Nak bubu gata. Pinggang berapa dia? Pinggang ada 22 kena buat 18. Kurang 4 inci. Ha, cari plastik macam tu. Ha, boleh sangkut. Senang ini. Tapai bubu pin. Boleh tarik tapai bubu pin. Dia budak kurus ya. Dia tak ada badan. Sekarang tukar tapau. Pakai tapau single. Ini dah jahit kata, sekarang jahit di atas. Kaki mau cek satu kali, tengok kaki ada sama kah? Mana jatuh kertas? Ada sana. Paha, paha 19, lutut 15, kaki 12. Paha 15. Nah, ini okey lah saya buat. Longa tak ada kecil. Okey, semua ada okey. Cabat pun ada okey, semua ada okey, pokit dah buat. Sekarang nak jahit di atas, atas di gata. Kalau tak jahit, nanti dia gulung. Nak jahit panjang sikit jahitan. Sekarang tengok panjang sampai 33 kena ukur. Panjang sampai 33. 33 ini sudah tanda 33. Panjang 33 kena lipat dua kali, kena lipat dua kali. Dia boleh pakai lama. Kalau lipat satu kali, dia mau tambah nanti, tak boleh tambah. Saya try lipat dua, kalau tak boleh, lipat satu kali. Buat jahit tepi, lepas tu lipat satu kali. Saya try lipat dua dulu. Pasal kaki dia punya kecil, lipat dua susah sikit.
Lipat dua pun lebar sangat. Kena bagi kecil sikit. Bagi pendek sikit baru jadi boleh lipat dua. Sekarang bolehlah lipat dua. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. Jahitan tak berapa elo bagian bawah. Bolehlah sekarang sikit. Ini seluar dah siap kawan-kawan. Sekarang nak buat baju. Baju nak gosok lagi. Nak banyak kerja baju. Baju bukan senang. Baju polis, baju Jepang, baju askar bukan senang. Tangan mau lipat, lipat macam itu, lepas itu lipat bahagian atas macam itu. Lepas lipat dulu tangan. Ada luar, ada dalam. Apa sama juga ni. Saya silap bila buka kena tanda macam tu. Lagi satu mana dia punya ni badan.
Ini okey, sekarang lipat di sini. Lepas itu lipat macam tu. Nanti lipat macam itu, macam mana? Macam itu kena lipat tangan. Ini dah jahit. Cuma sekarang atas meja tengok apa boleh buat. Saya buat pelan-pelan macam tu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Oh, namasa lagi. Okey kawan-kawan, jom gosok tengok. Nak buat apa? Nak gosok lagi semua. Okey kawan. Okey kawan-kawan, nanti live lagi, saya nak masak lagi, belum masak lagi. Nak masak. Lepas tu semua dah siap masak baru saya live insyaallah. Okey, assalamualaikum kawan-kawan. Saya masak dulu, belum masak lagi, belum makan lagi tengah hari. Kena masak dulu. Okay, assalamualaikum.